Saya solat sunat atau mutus ikat. Ketika solat ada orang tegur beri salam. Mana yang lebih abdul? Solat ke jawab salam? Dia berhenti kat tepi light JBJ. Nah, Allahu Akbar. Tamu tu tengah mayang attahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Ha tak? Ha. Mari kawan sebelah. Hei, ha. Lagi ada? Baca kuat sikit. Biar dia faham kita sedang semayang. Nak? Ha. Jangan jawab. Lagi bandar je. Waalaikumsalam. Nampak tak? Nek? Lagi-lagi bodoh. Baca kuat sikit. Menunjukkan tengah semayang. Nak? Ha. Tapi untung kalau JPJ roadblock apa, kita terus semayang. JPJ suruh beti. Nak? Kita pun. Alhamdulillah ya rabbil alamin arrahmanir rahim. Leseng apa? Maliki yaumiddin iyyaka na'budu. Jalan. Betul tak? Mencari di mana khamak itu naik untung mayang itu. Leh. Hmm.